Okay, nama kita install CapCut. And then new project. Lepas tu kita tekan photos. Lepas tu pilih lah gambar mana. Okay, lepas tu kita tekan klik kat gambar tu. And then remove background. Lepas tu tekan style. Lepas tu pilih lah nak cartoon ke, sketch ke, comic ke, anime ke. Lepas tu pilih lah. Okay, lepas tu tekan overlay untuk masukkan gambar orang lain. Okay, macam ni gambar Fatih. Kita jadi ambil yang ni lah. Okay, lepas tu tekan gambar dia and remove background. Lepas tu tekan style, tukar komik. Lepas tu boleh ubahlah kedudukan tu, nak letak kat mana-mana. Macam tu lah. Okay, lepas tu nak tambah lagi gambar budak lain, tekan lagi add overlay. Lepas tu tambahlah. Okay, ni gambar Zian. Okay, lepas tu remove background. Lepas tu tekan style and tukarlah yang mana kita nak. Macam tu. Gerak-gerakkan lah kat mana. Okay, Lepas tu kita play balik. Kalau dah okay. Okay, kita tukar background pula. Tekan dekat canvas tadi. Tukarlah background mana yang kita nak. Okay, lepas tu save.